Sekarang saya berada di Korea. Tak sejuk. Sekarang dalam 2 darjah Celsius saja. Tak sejuk. Jadi di belakang saya adalah restoran yang antara yang terkenal jika anda berada di Seoul, Korea, iaitu Kampung Gu. Halal eh? Halal. Dan sebelah dia pun satu lagi. Jadi saya tak tahu nama apa, tapi lebih kurang tolak tambah ni sayur saja kita letak, tapi ada halal lah tu. Tengok, boleh tengok halal lah tu. So ini ada bahagian premium lamb chop, lamb chops dan juga lamb skewer lah. Mari. Jadi sekejap lah, jom ikut saya jalan. Street. Yeah, don't quit. Betul.
8,000. Yes. Okay. One is 8,000. Yes. One is 4,000. Yes. Lebih kurang. 42,000. Okay. Thank 42. You. Okay. Thank you. 8,000. Lebih kurang berapa? Betul kita ni orang Melayu lah. Tak boleh lah. Gitu. Ni siapa punya? Eh, siapa?
nasi Korea. Baby 2000 dah, 4096, 8192, 16000. Singaporean power, wagyu bagus. Lambur rikuanyu, lambur rikuanyu abang, lambur rikuanyu. Sini dah abang. Buat lasa coklat, coklat lasa, coklat chip Oreo, campur campur campur. Coklat
Gulung, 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 gulung. Habis saya cinta awak ke? Saya cinta Singapura. Oh, tengok mana? So, abang, when are you going home? Besok? No, no, no. Berapa hari? 5 hari. 5 hari, kakak? 5 hari. Bukan kawan, 5 hari. Ania? Ania, stay in your plane, Ania. Stay in your plane. Stay in your beside your plane. Kakak, volume 줘봐? Abang, volume 줘봐? 볼륨 추바? 추바 마크 하나 볼래? 관리했나? 이거 macam minggu jang ini apa dia? Dah beli macam ni. Dah beli. Iya. Cuba lah, jangan dah gula. Dah, kata tak kita tak beli. Dah sudah dah balik ya sih. Apa sih? Abang. Cubalah. Sedap balik lah. Ini dia macam bihun dalam. Oh, apa ni? Apa dalam? Dalam ikut peanut. Peanut. Yes lah. Ada peanut je try. Ah, baby sayang. No, no. Kakak cuba? Jap. Yep. Lain-lain lah. Kita tak pernah rasa lah. Cuba kakak. Kakak balik buat jangan lah. Buat jangan. Buat jangan. Kawan, dem kawan keluarga. Buat jangan. Cari kedai makan, kedai beef, Korean beef steak.